5 5 así, 5 5. Bismillahirrahmanirrahim. 5 5 5 5. Beli. Cek mana bawa cek ni? Orang nak pergi kot. Ah, mula-mula ya. Oh, dia mula-mula. Oh, agak. Beli dulu aku. Bodok dia beli dia. Oi, gila. Tak ya tu. Oh, on fire. Mah tu jerat tu dia beli. Kita pun nak on fire. Pertama. Demo je, demo je. Oh, dua. Adalah, kita nak bayar ni pula. Usul apa ni? Bila kita nak gerak, ah, kita gerak dah. Nem, nem. Oh, lima. Kita water. Water. Ah, kita nak water. Keren, nek, keren. Saya tinggal kalah hari. Oh, tu. Jangan gitu. Tadi, eh. Mahal. Beli, beli. Sagi, eh? Makan, saya tengok puluh pun, eh. Aduh. Tak ada aja sepak ya tu. Wan pun ada tu. Oi, oi, kita nak zurih kita kita riak kita beli. Tak tahu nama. Allah. Paya. Wan tak minta gitu 3 meh. Pian. Oh lusa. Nak beli dia dah turun tu. Apa? Cek. Kita ambil riak panilah. So ya. Oh, mak eh. Mak eh. Maksud. Ini baik kau ke? Saya baik kau. So. Allah. Ni. Ha, tapi yang suka Cairo. Madrid. Cairo Madrid. Makan satu. Makan. Ye lu tak makan. Tak nak beli Hong Kong, Paris, London, Tokyo, New York. Mami ni, mami ni, mak. Ni dah hama dah. Oreo dah. Mami buat gitu kan. So. Saya tu macam ni. Ni dah boleh gambar dah lah. Makcik ke kan? Okey, tak cukup lah. Tak cukup tu engkau kerja ni, ha? Bayar. Kasih. Oi. Kasih bayar. Beli. Belilah, pada tak ada ke. Mahal juga tengok-tengok. Uish. Beli. Uish. Beli. Belilah, biarlah tak ada piti pun. Anjir. Beli me. Eh, saya pula main bawa-bawa. Apa mana? Tetap. Allah. Allah Akbar. Eh, Wan, kau punya lagu mana tu? Baik. Melambil ni. Setapuk kan. 3. Beli bawa. Aku 36.5 ni. Eh, jangan pasal aku dah set itu. Kena copyright pula apa gerah lah. Aduh. Bawa dia dah. Anjir lah. Saya belajar kau ni. Tak nak bawa ni. Saya duduk belah-belah awak ni. Kau tak ada lah kan. Kita tak PT kan nak beli bawa. Oh, gila. Dah mah. Kapitalis dia. Bawa dia pada. Nak benda sangat. Oh, lusuh dia. Rek gila. Adjust, sir. Oh, ni. Oi, itu nak tahu ada lagi. Ya. Nanti saya itu situ. Tak sih. Mana ada apa? Tak ada tahu. Saya nak bocek. Saya nak kaya dulu ni. Nak pijak riak. Oh, lu kena bocek ya. Oh, ma. Adjust, sir. Oh, ni sudah go. Masuk. Bayar, ma. Banyak tepat gitu mah. Bayar ada bit ke? Oh bayar. Oh itu je ni. Kita cari dia. Boleh dua. Pak. Bayar ni. Bayar tu apa ni? Tepi-tepi bayar dia. Bayar meh. Maket. Oh bayar. Mula-mula Betty. Mana yang mengikut kawan? Oh bayar. Bayar. Oh gila. Berapa aku boleh? 3.9 105 ya. Oh, banyak boleh. So, wong. Mebo, mai ambil video ke mai? Apa lagi boleh? Mai ambil video. Tu gaya sedap. Dubai. Gaya dia tu baik. Oh, kat Korea. Ini dah beli.
Kenolah. Masih, masih, masih. Oh, balik lima sih, balik lima sih. Get around, get around, get around. Lima sekali. Oh, masih, masih, masih. So, kali. IPB tinggi nama kau ke? Super kita je. Beijing, Beijing, Beijing. Beijing. Oh, oh, Beijing. Di Tokyo. Tokyo, Tokyo. Oh, tu ke. Oh, gitu. So, so, so. Boleh ya. Ambil ke boleh ya ke. Kita nak serve 3-4. So ma. Baya, lu apa? Mali de masi, mali de masi. Get around, get around. 3. Bukan big wing. Eh, kau ada mikir wing. Nak wing ke? Kena asyik malek ah wing. 3. Masih, boy, masih, what? Masih. Tak kena, Pak Gita. Waduh, tu kena dah tu. Ejah, dia tak bagi ni kat atas lah. Jom kita ni. Oh, oh, boleh kan, boleh kan. Boleh. Tinggi kau dah. So, eh? Oh, sejak. Jaga pula. Jaga pula, Pak Ya. Malik dia masih, malik dia masih. Eh, apa? Eh, Pak. Eh, Pak. Pak, ya. Oh, Pak Ya. Lepas kau beli veggie tu. Oh, balik. Balik. Memang ada bisa esok ni. Minum belakang. Mata kita nak kena buat exchange apa ni kan? 1, 2, 3. Oh, asyik baik. Back so, kita je. Allah. Cepat ram Aziz. Okay, so eh. Okay. Ito, next match ni mana mah? Dua eh, dua. Apa dah? Tengok, kau kemas. Oh, cukup-cukup, Betty. Awesome. Aduh. So, 2, 3, 4, 5. Oh, lupa. Malik dia masih, malik dia masih. Get around, get around. Oh, jago. Bayar. Oh, ni kena bayar lah. Pocek ija. Okay, ada. Oh, bayar. Oh, saya, Mary. Saya. Oh, kau ada. Oh, dia beli. Kau boleh apa? Beli eh. So. Oh, sejago tu. Masih jago pula. So, dua. So, dua. So, dua. So, dua. Aduh. Anjing lah. Beli je. Eh, tak boleh beli tu. Alah, tak boleh beli, anjing. Masa dah beli dah. Saya minat ni ni. So, jadi ni foto kan? Allah. Allah, apa kagak? Dan kagak bukan apa kagak ni. Oh, payuh main ni ni. Payuh lagi kita lah. Tu tak ada benda tak nak tukar. Agak-agak sini ya Beijing tu. Tiga. Eh, kagak pun. Oh, si baik. Ceng ada lagi ceng Hong Kong bawah ceng tak you kan bayar ni. Oh, okay, nice. Kita tak ada lah hasil tapi sure, kan ni yang ada ni. Susu. Oh, kita ni. Ay, si baik. Baru belas. Memang saya ada lima tapuk mah habis kali. Ya. Dua, dua, tiga, empat, lima. Lima, lima. Tiga dulu, man. Lima, lima, lima. Dua, dua, tiga, empat, lima. Lima, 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 lima. Oh, no, dia. Yes! Malik dia masih, malik dia masih. Malik dia masih, malik dia masih. Ego, man. Lima, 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 lima. Beli. Ah, Moskow anak tukar ke? Oh, Moskow kan beli. Eh, eh bukan. Jual apa beli. Oh, siap baik nanti tak ada piti. So, dua, tiga, pak, pak. So, dua, tiga, pak, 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 pak. So, ceng. So, ceng. Oh. Jadi, pokok ke dah ni? Dekah? Pak. Dua, ya? Ya, tak apa. So, dua, tiga, tiga. Lima. Tiga ataupun pak. Lima. Allah, ni juga. Dekah nak. Aduh. Oh, siap baik. Kat lepas ni, so, dua, tiga, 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 tiga. Oh, buat yang metak.
Oh, dah dia. Eh, tak boleh, tak nak beli. Oh, sip baik. So, 2, 3, 4, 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 buat Beijing eh Dubai ni. Bila kita boleh. So, 4, 5. Oh, pak. Masih. Malay dia masih, malay dia masih. Oh, aku tak ada piti tu. Nanti juga nak beli ni. Okay, siap baik. Pocek ke bija. Tu, Moskow je. Aku tak boleh nak tukang ke pocek. Moskow Toronto lagi? Boleh. Moskow Toronto. Oh, lah. Cek Hong Kong, Hong Kong, Hong Kong, Hong Kong. Oh, cek, cepat cek. Hong Kong cek. Hong Kong cek. Oh, cek. Oh, orang istimewa Hong Kong. Jangan ni mabuk aku. Oh, ada tempat D pula dah. So, 2, 3, oh, ni. Tempat D eh. Beli dah, ma. Jual, jual. Jual, jual. Malay dia masih. Get around. Eh, lepas gana ni. Nak naik mana ni? So. Buk anda. Oh, bang. Eh? Sama. Ni. Tak cukup lah, betis. Oh, okay, nice. Ulu. Kau cek dulu tu. So, 2, 3. 3 cek. Aduh. Bali cek. Tak ada, tak ada. So, 2, 3, 3, 3, 3, 3. Lain dah bayar kan? 3, 3. Aduh. Hello, kan? Tak ada aku nak beli. Malay dia masih, malay dia masih, malay dia masih. Get around. 3, 4, 5. Hello. 3. Cek, Toronto, Moskow lagi sekali. Boleh. Masih, satu, masih. Eh. Itu tu, New York tu. Dah, kan bu? 2, 3, 2. Payah mana saya itu ni, nak tukar pun payah. Aduh, 70 yau got sakit, bos. Eh, tak so, eh. Eh, pada. Oh, oh, oh. Banyak dah boleh pitih buat chat legend. Oh, pasal. Ayam pulak kau kau. Piu. So, oh, 70 yau, bos. Ambil gaji dulu lah. 6 bibet. Jah ke 3. Oh, 3 tu. Banyak betis nak datang tu. Minta kena. Betis. So, tak pun 2. 4. Oh, sip baik. Masih. Mali dia masih. Get around. Ah. Yeah. Oh, mah satu roboh bos. Ai, amat tak kena. Dia pitih banyak amat. So, 2, 3. Eh, sip bye. Eh, nak pergi New York lah. Sudah tak boleh lah. Aduh, pitih dia cukup pula. Tak ada nak beli Beijing. Beijing dia dah Beijing. So, 2, 3, 4, 5. Ne, boleh Beijing ne. Oh, tu dia Beijing. Minta ni boleh so. Aduh. Oh, payah tak nak kena pak kita. Beijing. Aduh. Payah. Gila apa tak payah. Beijing je. So, oh nice. Masih. Suti ke dana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ai, tak ada. Oh, damn. Oh, you with ne tu. Tak cukup piti ni. Oh, cukup. Oh. Boleh pula pilih tiket tau.
Okay, nice, nice. Sor 2, 3, 4, 5. Aduh. Kecah kan buah ya. Oh, standard takut itu. Oh, nice. Aduh. Belum boss itu tu. J, J. To magic, ya, driver to magic. Boleh tu. Oh, mah bayar, bayar, bayar. Kita driver to magic. Alin. Sor 2, sor 2, sor 2. Sor 2, 3, 3, 3, 3, 3. Pui! Ne. Boleh ba. Tu kan tak boleh ni. Mana yang buat? Dia kena mid tak je. Oh je. Ame. Saya nak Delhi ya, me awak ambil pai. Ah, beres, beres. Tuh, jom tawari tu. Okey. Langit besok. Okey. Eh, kau tidak tak menang kita. Tak serupa kan dia. Tak apa, apa ya. Jalan dah muak tu kan. Jalan dah, jalan dah. Mampu kan. So, dua. Cukup pun. Dua. Ah, tak apa, kita bayar, kita bayar lah, kita bayar lah. Bayar. Malik dia masih, Malik dia masih. Get around, oh, Mak, bejok pula, Mak. Oh. Okay, masih. Tak sudut kira, dah tak cukup. Oh, Allah, tak ikut pulih sing. Aduh. So. Oh, Allah. Malik dia masih, Malik dia masih. Get around, get around. Ah. Ajah, mari je pak kita kali. Hei, nak boleh. Panu yuk ni. Jauh. Boleh mah, aku pijak direct tempat saya boleh. Allah, you bisa hentikan dana pulak ke Amar. Apalah, 35. Malik biku 35, pada 70. Ah, 35 buah ya. Win-win situation. 420. Mau semah eh. Kan, okay, tak cicak tu ke? Aduh, enggak ada uang sih. Cicak, oh lo ke, rugas tu. Dua, tiga. Nene, ulo, ulo. Ngapa? Aduh. Amah minta boleh lah, jadi apa ya? Kena ikut Amah. Eh, bayar mula ni. Oh, bayar mula je kerja. Oh, aduh, no dia so. Tak ada berah habis pun. Berah, tak boleh habar. Tak nak tu kan, tak ada apa benda bukan lah. Eh, aduh. Oh, aduh. Amah pula dah. Beli. Tukar dengan video, eh. Beli. Saya biar dia, kita tadi tukar-tukar dia, saya faham lah. Malin dia masih, Malin masih. Get around, get around. Riak. Oh, Amah. Amah, oh, aduh ni. Okey, okey. Halo, tak pijak pak itu. So. Oh, dah bodoh nak tahu. Dua. Emo. Oh. Pak. Pak sendiri. Oh, okey. Hok tak minta boleh. Hok tak minta boleh. Tak ada ni. Ayo ke gini. Tak tahu, dia tengok siapa naik urus banyak kali ni. Tak ada gumpai aku ni. Tak ada orang pakai gerak ke sini. Gerak. Mahal lah. Ya. Tu kan? Ya. Buat apa dia? Bodek tu, bodek tu. Make it masa depan. Make it masa depan. Bodek tu. Hong Kong dengan New York kan ni? Oh. Hong Kong tu iya lah, kemah juga tu kan. Sesetengah kan. Oh. Hei, saya nak perih mah. Oh. Haa. Perih, nak pergi apa tak kira? Oh. Boleh? Kau tahu, awak dia lah dengan kemah tu lah. Pasal. Pandar dia. Kita nak kira ni kan? Oh, saya nak awak menang agak mah.
perempuan lah kita. Alih dekat molek. Alih dekat molek pun ni. Wah, no, saya wahi tak ada. Oh, nice. Eh, tempat balik selamat. Okay, nice. Oh, haa, apa bahaya ni? Haa, ialah tak mahal. Mari kita di ruang lah, tiga. Pak, pak. Pak mah, pak mah. Oh, tak apa juga mah. Kayu dah ke, kan? Beres, nak gapo eh? Saya nak peri, peri. Peri lagi yang serang lagi. Oh, iya, tak iya. Oh, tapi lagi jauh ni mah. Kadang hai jasa apa dah. Oh, dah gapo. Weh, dia ni. Boleh 17 jauh ke ama? Leh jasa. Eh, tiga, travel, travel, travel. Jangan tak travel. Travel to ocean. No, travel to peri. Kau cepat perjalanan ni. So Niko boleh juga mas itu. Dua. Oh shit. So lima. So Allah nebo. Dengar deh. Dua. Lima. Dua. Lima. Betok bot. Oh, tiga. Ini video empat dia juga. Kita. So, meh. So, tunggu. Aduh lah. Ini meh tak dapat. Sedih yang jadi saya. Okay, nak nek ke? Dua. Dua. Oh, nak nek. Tak boleh internet Tak boleh internet. Darah halu. Oh, wah. Tak dekat mana. Bahaya. Tak dekat mana. Wah. Dekat kita. Boleh juga. Yes. So. Mas, senap. Potensial buat benda di sini, mas. Gak stek tu. Dua. Hold. One, no one. Ne. Oh. Aduh ke gejem pula dah. Ah, aku letak pada hi. Dubai. Oh, Dubai. Nak pergi Hong Kong kamu ya? Dubai. Tak apa. Oh, okay. Nois. Nois. Oh, sedap duduk dah. Ambo. Upgrade dulu. Ni. Oh, segangi orang panggil. Segangi. Bodoh pas ke. Oh, ambil ah. Bodohnya. Apa ke? Anda buat tindakan yang bijak di situ. Balik di mas, get around. Naik ke? Banyak lagi bijak, babi. Lepas mah. Anda sayang mah. Wah, no dah set gitu. Adi tak boleh dah beli lah. Adi besarnya 70. Upgrade dulu lah. Nak ni. Form 70 hiyah tak apalah. So Mali demas. Get around. Tapi aku nak tukar kapa ngamai. Tak sah, man. Nak buat. Kita wilanda kan, man. Oh, apa dia mau wilanda? Kita wilanda. Kita nak buat. Kita ambil Madrid.
Madrid. Mana Madrid? Gana main New York dengan Madrid lah saya. Hah? New York dengan Madrid? Oh maksud, oh maksud tu, oh maksud New York dengan Madrid. Madrid. New York dengan Madrid. New York dengan Madrid. Ha. Ha, lagi. Saya situ. Mali dia masih. Get around. Go check, ambil check. Suntik ke dana. Besar oh, ya lah, aku lapis pergi lah tu. Ya, dulu itu. Piti, cipel tu. Oh. Nah, kan lagi? Nak tahu apa ke? Saya nak Jakarta, saya pergi awak Hong Kong. Kau Tak ada semangat langsung, Yoko. Okay, nice. Oh, tu katanya. Upgrade lu. Apa-apa, ha? Oh, ni sedap benar. Weh, ni upgrade. Oh, pelapai ratu. Baik kerak, baik. Relax lu, meh. Aku tak upgrade lagi. Kita kena pelapai dulu. Apa-apa, ha? Bismillahirrahmanirrahim. Mali dimas. Get around. Kau dekat. Lo lapar sekali jerit. Ah tu. Ah. Elok ni. Ah. Oh, si ai. Mali dimas. Tiang ah. Sorwodi gopa. Olimo. Ah. Soalnya, please. Suntikan dana je. Oh, Dagah. Dua je. Pak. Wah. Apa-apa suntikan dana aku kerja. Tapi kerja pitih mana? Oh, kau nak tu. Ya, banyak pitih tu. Nak bayang. Beijing. Nak bayang. So, dua. Eh, oh, jam. Dua. Aduh, sakit. Lale, sakit. Sabar mah. Oh, lor, pak mah. Tak ada sign lah selama. Nah, terlepas ni. Ada sesuatu ni. Dua dulu. Aku nak pergi. Tiga. Oh, cerah. Hai. Mana dah gitu. Allah. Aku nak pergi. Ah, ada ke? Ni London, Tokyo ke? Ada Tokyo. Hmm. Boleh. Saya lekat. Okay. Aduh. Oh, lekat dekat aku. Tak apa. Ya, jadilah lekat. Ah, dekat tarik mula. 5 tahun ni amat. Hai, duduk. Aduh, nanti tu duduk. Jimak. Wah, aloh. Mana beres kau, Ma? Beres. Satu. Tiga. Oh, siapa. Kok mahal sekali. Lima. Okay, apalah. Cik, saya nak pergi Hong Kong ni lah. Saya ambil cerita ni. Kan dia ni? Boleh. Saya beli ke? Beli awak nak? Oh, mari dah kapitalis. Saya beli masku. Mosk. Kau ke masku beli pula? Kepitih lah. Aduh, belah keras itu. Amar pula. Kepitih itu tak banyak mana. Anjir lah. 300. 2. Oh. Nak tu. So. Nak beli lah. Ne, betul apa? Kecik. Oh. Ambil leceh bete. Ah, biar aku bengkak dulu. Aduh, degah masuk. Oh, go. Oh, sip baik. Sip baik. Yes. Bismillahirrahmanirrahim. Yes. Oh, sip baik. Nah, tetap kan. Ijat.
Dua je. Eh, oh lo, nak tembok. Segabu. Oh. Weh, aku tengah nak upgrade bodoh. Oh lo, biarlah. Agak-agak bocik beli dua lah. Amin, ni robot alamin. Hai, aku dah rek je gig ni pak aku be. Tak apa. Iyalah, demo bang-bang bangun ni situ. Nak pergi kau ke apa? Demo saya duduk. Bukan Beverly saya pun. Saya buat 3 2 cik. Yes. Kemarin tu kemarin tu. Ya aku nak tepuk ocek ni. Nak tepuk ocek duduk banyak peti. Eh kok ni. Kere kere. Kena tu makan tu sini tadi tu. Oh ni yolah. Masih masih ada suntikan dana ada sikit. Oh tadi ya. Ada nak upgrade. Oh tu kata tu. Oh pun ni bayar tu. Warna merah nak lalu pula ni. Eh, dah tiga orang ni eh? Eh, jangan. Pak, pak. Nak main lama ni mah. Aku dah tiga. Oh, ma. Entah-entah apa-apa. Apa-apa. Oh, yeah. Abi full margin. Tengah, boleh masuk jenis. So, 2, 3. Oh, okay. Nice. Terbuka luas tapak itu. Aku lho ni agak. Aku lah ni agak amat kena lah. Mata lebih pada 3 tahun. Lima. Allah. Pagok tu. Ni. Baru nak beli-beli. Nanti tu banyak piti pulak doh. Oh, lupa pulak tu. Hei, si wai. Yes, yes, yes. Malu dia masih, malu dia masih. Get around, get around. Ma, saya lebih pada tiga tapuk, ma. Atau jadi gator. Oh, ya. Oh, malah pakai man. Besok ni. Deh, lantan tu, lantan tu. Eh, tak main lebih lima tapuk, ma. Ay. Deh, lantan. Lantan awak potong, ma. Saya tak rumit, ma. Masakan potong kan, dia lalu dulu tu. Eh, jandai tu. Oh, aduh, yes, yes, yes. Yes. Aduh, satu duit. Punya satu dua Moskow ni. Gua punya om. Moskow deh kok. Oh, apa dulu? Oh. Tak apalah. So, 2, 3, 4, 5. 5 atau ne, 2-2 saya terima. 4 ni, 4. 3. Oh, cek bawah. 5 lah. 3. Ingat tu. Alik kau ke tu. Eh, jah ni. Oh my god. This is so delicious, delicious. Aku nak upgrade. Yelah. Tak ada nak makan ni gigit dari aku. Saya tak boleh tengok dia hari main. Gitulah, gitulah kita cedek, cedek. Wah, bitu pun ada sikit lagi. Beli lagi. Apa kita relax lah. Dengan ni kamu je. Malu dia masih, malu dia masih. Get around, get around. Dengan ni kamu tu je. Pocek. Oh, ibu dia pak je lagi. Pocek. Jual lu. Jual. Tapi tak lepas agak alih jual ni. Jual lagi. Jual lagi tiga-tiga tak apa. Moskow jangan cek Jakarta, Jakarta. Eh, hey, Amar ada chances tu nak beli riak. Jadinya kita nak Jakarta. Kita tengok dululah lagu mana. Jakarta. Oh, Jakarta. Ya, kemela lu Jakarta muli ya jua kapal. Oh, bahaya. Mas. Sor what the fuck? Kena pak. Allah, ada duit pula tu. Pak. So, meh dah dua. Ha, dua tu. Sor what ringo? Jangan pak, jangan pak. Jangan pak. Sor what the fuck? Okay, nice. Amat saya awak ni. Oh, nak kira tu ubik dah kau? Dia... Okay. Ya, dah stay, dah stay. Ya, dah stay. Amat kalau beli riak aku upgrade lah aku New York, Tokyo, London. Okay, tak apalah. Sinti ke dana. Oleh ni kalau ni cendeng ke. Ustaz, dia main negatif tadi lagi. Oh, si baik. Malu dia masih beli lah, boh. Hidup segan mati tak mahu ni. Dua.
okay, nice. Nice. Boleh lagi. Bayar mak dalam londa tu ajak tu baru londa tu beli. Beli mak, beli. Beli mak. Siaplah mu ama, siaplah mu. So 2 3 4 4. Beres eh. Okay, nice. 4 4 skip pak. I'm not. Oh. Habis dah eh. Wow. Buka dia. Nombor 3 ya, ayo. I'm the champion of the world. Ada lagi ke? Nak kalah boleh mah kita.